Assalamualaikum dan salam sejahtera. Hari ini kita akan belajar nombor dan operasi. Okey, tajuk kecil dia penyelesaian masalah. Okey, di akhir PDPR, murid akan dapat yang pertama memahami masalah yang diberi dan mengenal pasti jawapan yang dikehendaki. Yang kedua, murid-murid dapat menjawab sekurang-kurangnya 6 daripada 8 masalah dengan betul. Okey, mari kita tengok apa itu penyelesaian masalah. Okey, apa itu penyelesaian masalah? Penyelesaian masalah ia merupakan masalah yang perlu diselesaikan dengan menggunakan kaedah matematik. Okey, dalam matematik kita mesti menggunakan kaedah matematik. Okey. Baiklah, kita lihat contoh masalah yang pertama. Okey, kita ada tiga orang iaitu Azmi, Cindy dan juga Ranjit. Okey, Azmi dia membilang lima, sepuluh, lima belas, dua puluh, dua puluh lima, tiga puluh. Okey. Yang Cindy dia membilang 20 30 40 50 60. Okey Ranjit pula dia membilang 10 12 14 16 18 20 22. Okey setiap murid setiap orang dia membilang berbeza. Okey kita tengok Azmi. Azmi lepas 5 10. So berapa dia bertambah? Apa pola dia? Okey, pola nombor dia ialah menaik sebab dia bertambah. Okey, pola nombor dia menaik. Berapa dia naik? Okey, dari 5 dia pergi ke 10, dia tambah berapa? Tambah 5. 10 pergi ke 15, dia tambah 5. Jadi pola nombor dia menaik 5 5. Okey. Macam mana pula dengan CD? Sindi, nombor dia pun menaik juga. Okey. Sebab dia makin banyak. So, menaik. Okey, 20 dia pergi ke 30, dia tambah 10. Daripada 30, dia pergi 40, dia tambah 10. So, menaik 10. 10. Okey. Kalau Ranjit pula, nombor dia pun semakin banyak. Okey, so, menaik. Okey, so, dia daripada 10, dia pergi ke 12. So, dia tambah 2. Daripada 12, dia pergi ke 14. Dia tambah 2. So, dia menaik 2, 2. Hmm, menaik ni maksudnya dia bertambah. Okey, bertambah menjadi lebih banyak. So, soalannya, Siapakah bilang dua-dua? Azmi dia bilang lima-lima. Cindy dia bilang sepuluh-sepuluh. Ranjit dia bilang dua-dua. Ha, so siapakah bilang dua-dua? So Ranjit adalah orang yang membilang dua-dua. So jawapan dia ialah Ranjit. Nah ha, ini jawapan dia. Sebab Ranjit yang bilang dua-dua. Kalau jawab Cindy, salah. Sebab Cindy dia bilang sepuluh-sepuluh. Kalau jawab Azmi pun salah juga. Sebab dia bilang lima-lima. Okay, ini adalah masalah yang kedua. So, masalah kedua dekat atas ni ada empat kad nombor. Okay, kad yang berwarna kuning, enam puluh dua. Kad yang berwarna biru, dua puluh enam kad yang berwarna hijau 47 dan kad yang berwarna merah 74. Okey. So Jenny dia pilih kad nombor yang paling besar. Apakah nombor itu? Okey, kita kena tengok antara nombor ni, nombor ni, nombor ni dengan nombor ni, yang mana nombor yang paling besar. Okey, kita tengok 62 dengan 26. 62 dengan 26, yang mana yang lebih besar? 62. So, kita boleh pangkah 26. Okay, sebab 62 lagi besar. Okay, kita tengok 62 dengan 47. So, 62 dengan 47, yang mana lebih besar? 62 juga. So, pangkah lagi 47. Okay, kita tengok 62 dengan 74. 62 dengan 74. 74 yang mana lebih besar? 74. So, kita potong 62. Okay. So, soalan dia, Jenny pilih kad nombor yang paling besar. So, apakah nombor itu? Nombor itu ialah 74. So, kita tulis besar-besar 74. Okay. Boleh tulis 7 macam ni ataupun macam ni. Okay. Sama je. Ini okay, masalah yang ketiga. Masalah ketiga ada tiga kad nombor. Nombor yang pertama enam, yang kedua empat, yang ketiga sembilan. Okey, kita panggil dia digit. Okey, digit enam, digit empat, digit sembilan. Okey, kemudian disuruh kita bina nombor dua digit paling kecil dan paling besar. Apa maksud dua digit? Dua digit ni dua digit ni maksudnya dia ada dua nombor, dua nombor. Okey, contoh dia kita ambil nombor enam dengan nombor empat. Okey, kita ambil nombor enam dengan nombor empat. So, dia akan jadi enam puluh empat. Kemudian kita ambil nombor enam dengan nombor sembilan. So, dia akan jadi enam puluh sembilan. Okey, kita cari lagi dua digit. Kita ambil lagi nombor 4 dengan 9. Okey. So dia akan jadi 49. Okey, kita boleh tukar lagi nombor. Tadi 64, 69. So sekarang ni kita letak 4 kat depan. Okey, ada nombor 9 kita dah letak kat belakang. Lepas tu kita pakai nombor 6 pula. Okey. Ada lagi nombor. Kita mulakan dengan 96. Kemudian kita ambil satu lagi. Kita letak 9 dengan 4. Okey. Uh, so, kalau kita nak bentuk nombor, kita boleh bentuk macam ni sahaja. Okey, mula-mula kita ambil 6 duduk kat depan. 6 duduk depan. Lepas tu kita atur 4 jadi 64. Kita buat 6 dengan 9 jadi 69. Lepas tu kita ambil 4 pula letak kat depan. So 49, lepas tu kita ambil 46. Kemudian kita ambil 9 pula letak kat depan. Okay. so kita ambil 96 dengan 94. Okey. So sekarang ni dia tanya nombor manakah yang paling kecil. Okey. Nombor mana yang paling kecil? Kita tengok nombor depan. Okey, ni 4, 4. Yang ni sembilan. So sembilan besar, sembilan besar, kecil lagi empat. Enam dengan empat pun enam lagi besar daripada empat. So empat puluh sembilan dengan empat puluh enam, empat puluh enam yang paling kecil. So jawapan dia empat puluh enam. Okay, kemudian kita tengok nombor yang paling besar. So empat puluh enam ni tak boleh pakai dah sebab dia yang paling kecil. So kita tengok pula. Uh, Nombor yang paling besar mesti nombor besar kat depan. So, 4 ni nombor kecil. So, tak boleh. Sembilan, sembilan, besar. Enam, sembilan lagi besar. Enam pun tak boleh. Enam pun tak boleh. Okey. So, antara dua. Antara dua. Sembilan puluh enam ataupun sembilan puluh empat. Sembilan puluh enam dengan sembilan puluh empat yang mana lagi besar? Sembilan puluh enam. Okey. Kemudian kita ambil sembilan puluh enam. Nombor yang paling besar ialah 96. Okey, so masalah kita dah selesai. Okey, masalah ni dia panjang sikit. Okey, pria ada 3 biji gula-gula. Mula-mula dia ada 3 biji gula-gula. Okey, 3 biji gula-gula. Okey, kemudian Hazim dia bagi sembilan biji gula-gula, ni sembilan biji gula-gula, kepada pria. So pria, dia bilang, menaik tiga-tiga. So tiga, tiga, tiga. Gula-gula itu, berapakah gula-gula pria semuanya? So semuanya, kita kena kira semua. So mula-mula dekat sini, tiga. Tiga, dia tambah lagi tiga, dia akan jadi enam. Enam tambah lagi tiga. Okey, ni tambah lagi tiga. Dia akan jadi sembilan. Sembilan tambah lagi tiga. Dia akan jadi dua belas. So jawapannya ialah dua belas. Biji. Gula. Gula. Okey. Ha, kalau tak tahu juga kita kira semua. Satu, dua, tiga. Empat, lima, enam, tujuh, lapan, sembilan, sepuluh, sebelas, dua belas. Okey, ni masalah yang terakhir. So, masalah terakhir kita ada sebakul buah strawberry dan juga sebakul buah ceri. Okey, dalam bakul buah ceri ni ada enam puluh biji. Okey, jejah dah kira dah semua ada enam puluh biji. Okay, tapi buah stroberi ni dia masih lagi kurang 10 biji daripada cherry. So buah cherry ada 60. Tapi stroberi di dalam bakul kurang 10 daripada cherry. Maksudnya kalau kita tambah lagi 10 dia akan jadi 60. Okey. Cherry strawberry ni kalau teacher jam masukkan lagi 10, 1 2 3 4 5 dan 7 8 9 10. Okey, ambil ni masuk dalam ni, dia akan jadi 60. Tapi yang ni tak sampai 60. Ah, ha, sebab dia kata kurang 10 daripada cherry. So kalau kita tambah cherry 10 biji Sorry, kita tambah strawberry 10 biji lagi. So dia akan jadi 60 sama dengan cherry. Tapi yang ni tak tak cukup. Tak cukup 10 biji. So, berapa biji sebenarnya strawberry ni? So, kita kena ambil 60. Sebab di sini dia tulis kurang. Okay. Dekat sini dia tulis kurang. So, kurang ni maksudnya kita kena kurangkan. Ha, kita kena buang ataupun tolak 10 biji ceri. Kan? Uh, okay, so kita ambil 60. Kita buang 10. Okay, sifar 6 tolak 1 dia akan jadi 5. So jawapan dia ialah yang kat sini 50. Okay, so berapakah bilangan strawberry? 50 biji. Okay, sebab dekat sini dia kata kurang. So bila kurang kita kena tolak. Okay. Okey, itu saja untuk hari ini. Okey, teacher Jan nak kamu buat soalan matematik. Selesaikan dalam buku aktiviti muka surat 63 sampai muka surat 66. Okey, 63 sampai muka surat 66. Okey, sekian. Terima kasih.